Waru kini ke waru terawih ramu dua gua ma. Neki. Nung kita dia kau itu mata di dada ni mager ni. Ini orang udik mulu itu mager ni. Nung kita kau lihat teri waru itu. Toro ni kita erak tu kurang teri erak waktu orang kita mata di mega mana tu mata di kita no biru ni dia tak kesi so ida di kau izah era ida di kau tak kara ida di kau nyerok kerema. Enam waktu kau kau duga mata di kau biru muda. Kau ni lagi waktu kau mai teri. Kau ni biru. Tu mata itu taru ma. Di kerumah kita dah ikut tidak lagi kita gigi. Baru kita mata di mana kali kau hehe wah hehe mudu. Aiy sorry, dulu kita tu ke soker. Soker lagi, mau ke mana lu masuk soker lagi? Di kau tu dah kau dah mudu, ok kau dah mudu, gina anak magutan di kau ikut hehe. Toto dulu ini noh sih, nanti kau lagi di muka hara hara gigi kaki. Kau mata di kaki mana ramu lalu, lu nanti aku kau lihat dia wega. Dia aku kau mata magutan memang mama dadi, matu pun lu mau. Dia aku lahir lagi nyadimu. Oke ni gua cuci tadi dah gua kena gina sukari. Masa kau tu kira madadi mai doa mana makar. Kau korea tu kan nak mudo gigi gua nak kaya ke korok nak digeri ramu tu gak jenuh tak kau bila. Tuan lawan jangan mazharau. Iku dia teri pasi. Oke tiga kau dehai. Ketiga korea nane dia dah hata raya ya itu sih gugurit. Tadi lagi kaya ke korok dia mukul kita tiga pes ni tiga gigi dia agen dia kau nak gua madafatati madadi mazai guru gua. Muda orang lagi dah dia akorai hanya. Ida diginal nerjali anakku rumah mudu. Hati lezat na noega. Noega waru jige. Noa di kamar darau dia wega. Oh iya masalah. Kadang muka kiu jige hilir. Toto muka kiu kejiga wega rumah meru. Dum tu mahaku nama dah dia wega hati lezat na. Aiy ne sorry.